Okay, semua boleh nampak ke yang saya share? Boleh. Okay. So, this is the video lecture for our syllabus in week 1. Okay, week 1 is about chapter 1. Okay, title of chapter 1 is in the introduction. Okay, introduction of statistics. So, for week 1, chapter 1 kita akan belajar tentang definition of statistics, terms of statistics, type of statistics, and then source of data, types of variables, and scale of measurement. So, first topik kita adalah kita kena tahu what is statistics. Okay, statistics is the science, science of collecting, organizing, presenting, analyzing, and interpreting data for the purpose of assisting in making a more effective decision. So kita statistik ni kiranya adalah group of method to collect, analyze, present the data, and then we make the decision based on that data. Okay. So there are two types of statistics. The first one is descriptive and second one is inferential. Okay, descriptive and inferential statistics. Okay, the object in descriptive statistics, okay, the objective of descriptive statistics is to describe the properties, trend, and the characteristic of the data using tables, graphs, and summary. So basically, descriptive statistics consists of methods for organizing, display, and describe data. Okay, using apa? Using tables, graph, and summary lah. Kiranya kita nak summarize, okay, summarize the characteristic of a data set. You imagine you have some data set of data, and then you want to summarize the characteristic about the data. Contohnya awak nak buat tentang apa dia punya average, okay, average dia punya frequency berapa. So kita namakan itu sebagai descriptive statistics. Okay, the second one is inferential statistics. In inferential statistics, we make decision, estimate, prediction, or generalization about a population based on sample. Okay, meaning that we take the data from a sample. Okay, we have some sample and then we take the data from the sample and we make inference, okay, or we make estimation about the larger population from which the sample was drawn. Okay, so the keyword for inferential statistic is decision, make estimation, make prediction, okay, ataupun make inference. Okay, antara descriptive statistic and inferential statistic, kita akan menggunakan descriptive statistic dalam kita punya projek nanti. Okay. Macam mana kita nak kenal the differences between the inferential or descriptive statistics? Okay, first one, kita tengok kat sini A tire manufacturer wants to estimate the average life of a new type of steel belted radial. Okay, so kita nak tahu sama ada ini adalah descriptive statistic or inferential statistic. Okay, ini dah ada jawapan lah dekat sini dah ada jawapan, tapi awak kena fahamkan betul-betul kenapa dia inferential. Okay, inferential tadi saya kata dia take data from a sample and then make the best guess. Okay, maksudnya kita buat estimation, buat inference, okay, about the larger population. So keyword dekat sini adalah estimate. Okay, when we want to estimate, okay, meaning that we use inferential statistics. Okay, inferential statistics. Sebab tu yang ni, project ni kita panggil dia sebagai inferential statistic. Okay, second one. A sports writer plans to list the winning times
for all swimming events in the 2000 Olympics. Okay, ini adalah descriptive statistics. Okay, kiranya kalau dia nak listkan all the winning times for swimming events, so the sport writer just have to search for the list of the winner in the swimming event, and then he can make the he can summarize the characteristic of the data. So maksudnya from the data that he received, dia boleh buat tentang contohnya dia nak cari frekuensi berapa orang yang siapa yang selalu menang medal dekat dalam Olimpik, okay? Ataupun dia nak buat analisis tentang dalam antara medalist Olimpik dalam swimming event ni, dia nak buat analisis tentang contohnya masa record masa yang boleh pecah world record ke apa, okay? So maksudnya dia adalah deskriptif, dia tak ada melibatkan macam inferential tadi, dia ada melibatkan tentang estimation, tentang inference, tentang best the guess, okay? So tapi kat sini tak ada melibatkan estimation. So ini adalah descriptive. Yang ketiga, okay, a politician obtains the exact number of votes that were cast for her opponent in 2004. Ini pun tak ada berkaitan dengan estimation. Okay, ataupun tentang apa tadi? Untuk inferential. Okay, kalau berkenaan dengan estimation, prediction, dia adalah inferential statistic. Tapi yang ni tadi, dia dapat list of exact number of votes. Okay, so dia tak ada buat apa-apa estimation. So dia adalah descriptive statistics. Okay, next. A medical researcher tests an anti-cancer drug that may have harmful side effects. So the keyword here is test. Test maksudnya dia belum tahu lagi. So dia nak estimate sama ada drug tu ada side effect yang bahaya ke tak. So itu adalah inferential statistics. Okay, next. A candidate for MPP estimates the percentage of voters that will vote for him in the upcoming MPP election. So dia nak agak-agak lah percentage berapa percentage yang akan mengundi dia. So dia nak estimate, so using inferential statistics. Okay, next one. An economist estimates the average income of all Kedah residents. So ada perkataan estimate juga, so meaning that he uses inferential statistics. Okay, so faham tak tentang apa perbezaan inferential dan juga descriptive ni? Ada apa soalan nak tanya ataupun ada apa-apa yang belum faham ke? Kalau tak saya panggil nama ni, tak ada orang yang jawab. Arif Akmal ada? Ada. Ada ke tak? Ada. Faham ke apa beza descriptive dengan inferential? Deskriptif tu dia lebih kepada yang tepat. Kalau macam inference tu dia estimate. Okay. Kalau saya bagi contoh, sekejap Okay, Nur Ain Nadira. Nur Ain Nadira. Nur Ain Nadira ada ke?
Muhammad Nabil. Muhammad Nabil. Muhammad Nabil ada ke situ? Kenapa tak nak jawab ni? Kenapa tak nak jawab? Nur Batrisha. Nur Batrisha. Tengah tulis kot. Bukannya. Bro. Amar Haziq. Okay, Amar Haziq. Amar Haziq okay. Okay. Sofia. Sofia. Okey ke? Ada apa-apa soalan ke? Kalau saya bagi apa-apa soal, contohnya pop quiz ke boleh jawab apa awak boleh jawab sama ada dia deskriptif ke inferential ke kan? Boleh Okay, so kita sambung next slide. Okay, harap boleh nampak ni semua. Alright. Okay, ini adalah population and sample. Okay, what is the definition for population? Okay, a population is the complete collection of measurements, outcomes, objects or individual under study. Okay, contohnya lah population adalah contohnya residents of Segamat district. Okay, penduduk daerah Segamat, itu contoh population. Okay, meanwhile a sample is a subset of a population, okay, containing the objects or outcomes that are actually you all. Macam mana nak hilangkan benda ni? Kenapa itu? Kenapa itu? Sekejap, saya nak baca yang ni tapi tak boleh baca kejap Okay. Sample, maksud sample adalah subset of a population containing the objects or outcomes that are actually observed. So population is the whole population dekat sini. Okay, sample is if we pick randomly some of the peoples from the population. So the peoples that we pick randomly ni kita panggil dia sebagai sample. Okay, so meaning that the sample is the subset of the population. Okay, itu maksud sample, itu apa maksud population. Okay, then we have another statistical terms that you have to know what are the meaning of each of them. So the first one is element. Okay, element is the object or the people or the things on which measurement is taken. Okay, contohnya macam tadi penduduk Segamat, so elemen dia adalah setiap seorang penduduk tu lah, okay, elemen yang kita nak kaji.
Okay, second one is pilot study. What is pilot study? Okay, pilot study is a pre-test or trial run on a small number of elements or the respondents before conducting the actual survey. Okay, so maksudnya kita buat pilot study ni ataupun pilot test sebelum buat survey yang betul-betul. Okay, maksudnya kita buat pilot study ni untuk kita check sama ada kita punya apa-apa projek yang kita nak buat ni reliable ataupun tidak. Okay, dia adalah pre-test ataupun trial. Okay, kita panggil dia pilot study. Okay, third one is the census. Okay, census. Census is the collection of data from a whole population rather than just a sample. Okay, so maksudnya census is a survey. Okay, a survey that includes each and every member of the population. Okay, census ni adalah survey terhadap population. Population, ingat tadi population yang ni. Maksudnya kita survey terhadap semua orang, bukannya kita ambil sampel. Okay, so kalau kita buat survey terhadap population, nama survey tu adalah census. Okay, kalau sample survey, a survey which is carried out using a sampling method. Okay, kalau sample survey, maksudnya kita buat survey terhadap sampel dekat sini. Kalau kita buat survey dekat population, namanya census. Kalau kita buat survey dekat sampel, namanya sample survey. Okay. Types of data. Okay, ni yang saya kata tadi, ada primary data and the secondary data. Okay, kita tengok yang ni what is primary data? Primary data is collected directly from the first-hand experience, first-hand data. Okay, this is the information that you gather for the purpose of a particular research project. So meaning that primary data is the data collected from primary source. Sumber-sumber primary ataupun kita panggil raw data, raw, R-A-W, raw data. Okay, so examples of primary data is the interview, surveys, questionnaire, field observation, experiment, action research, case study and etc. Okay, maksudnya data tu kita dapat daripada first hand. Okay, primary source. Contohnya original records, okay, original documents, personal interview, okay, first hand. Data tu daripada first hand, bukannya data tu ambil daripada orang lain. Itu namanya secondary data. Okay, contohnya lah, awak sebagai researcher wants to collect data, for example, about the, okay, for example, you want to collect data about the customer satisfaction. Okay, customer satisfaction contohnya in a certain bank, contohnya bank Maybank, okay, Maybank. So awak pergi bank tu, awak pergi ambil data daripada, kiranya original record lah data yang awak ambil tu daripada bank tu. So itu namanya primary data. Okay, tapi dia punya disadvantage-nya adalah expensive. Okay, you need a higher cost to collect that data. Sebab kadang-kadang ada certain jabatan yang dia kalau nak ambil data daripada dia kena bayar. Okay. Tapi advantage of the primary data, okay, advantage dia adalah that data is more accurate and consistent. Okay, sebab data tu awak ambil yang original lah kan, original record. Okay, so itulah dia punya advantage and disadvantage of primary data. Okay, second one, for secondary data, okay, the definition is the data that have been already collected for another purpose.
The data is collected by someone else instead of the researcher himself. Okay, meaning that the secondary data is the data collected from other source, sumber-sumber yang lain. Okay, contohnya kalau tengok dalam buku nota yang saya bagi, dekat dalam tu saya ada tulis, contohnya adalah data collected from annual report, from the magazine, from the internet, from the library. Okay, itu kita panggil secondary data. Sebab kenapa kalau contohnya magazine tu kita panggil secondary data? Magazine tu, data yang daripada magazine tu orang lain yang tulis. Okay, bukannya original data. So kita namakan itu secondary data. So, the advantage of the secondary data, okay, dia buka di sini. Cost dia adalah rendah ataupun free sahaja. Okay, dan juga senang diakses. Contohnya macam magazine kan, magazine senang je lah, awak beli je lah magazine tu, akses dia senang. Tapi the disadvantage of the secondary data, okay, it is lack accuracy, tak accurate sangat. Kot-kot lah orang yang tulis tu ada yang tersalah ke kan, so data tu tak semestinya accurate lah, okay, kurang accuracy. Okay, so itu maksud primary and secondary data, the advantage and disadvantage. Okay, ni sambungan dia tadi. Okay, time consuming untuk primary data, more time consuming. Secondary data, less time consuming. Okay, in terms of capability, for primary data, more capable for solve a specific problem, but secondary data, less capable. Okay, then kita belajar tentang types of variable. Okay, type of variables. Okay, kalau soalan tanya type of variables, type of variable kita ada two types of variable, that is the qualitative and quantitative. Okay, type of data variable, qualitative and quantitative. And quantitative pula dia terbagi kepada dua, iaitu discrete and continuous. Okay, kita tengok dulu qualitative and quantitative. Okay, kalau quantitative sebelah kiri, qualitative sebelah kanan. Okay, senang je nak bezakan. Kalau quantitative, it takes a numerical value, quantitative. Okay, so maksudnya kalau ada numerical value, it means that it is a quantitative variable. Kalau non-numerical, it takes on names or labels and etc., meaning that it is a qualitative variable. Okay, examples of quantitative variable is number of students in a class. Okay, number of students in a class, contohnya kelas A ada 20 orang, kelas B ada 32 orang, kelas C ada 21 orang. So, data yang kita dapat adalah bentuk numerical. Okay, numerical meaning that this is the quantitative variable. Number of students in a class is a quantitative variable. Okay. Second one is number of square feet in a house. Square feet. Rumah tu berapa square feet. So itu pun dalam bentuk numerical. So the number of square feet in a house is the quantitative variable. Okay, another examples are population size of a city, age of an individual, height of an individual. So all of this we have the numerical data. So meaning that all of these are quantitative variables. Okay, meanwhile, the example for qualitative variables, okay, meaning that the data is non-numeric, okay, non-numerical data. For example, eye color, blue, brown, yellow ke apa kan, eye color, gender, male, female, breed of a dog, okay, level of education, marital status. All of these are qualitative variables. Okay, faham tak? Ada soalan setakat ni? Tak ada. Okay. Okay, next is the
Jadi saya lupa nak terangkan yang ni. Okay. Untuk kuantitatif, dia terbagi pada dua jenis iaitu discrete and continuous. Discrete and continuous senang je kita nak kenal. Kalau discrete, dia nombor-nombor tak ada point. Kalau continuous, nombor yang ada point. Okay. Okay, next is the level of measurement. Okay, we have 4 levels of measurement. The first one is nominal, ordinal, interval, and ratio. Okay, nominal, ordinal, interval, and ratio. Okay, apa maksud nominal? Nominal. Nominal data maksudnya data yang bentuk kategori. Kategori. Okay, dia boleh diklasifikasi. Okay, boleh classified lah. Contohnya marital status. Okay, marital status sama ada status dia single, married, divorce. Okay, so maksudnya data yang kita dapat tu dalam bentuk kategori. So maksudnya dia adalah nominal data. And then type of car. Type of car. Sama ada Honda ataupun apa lagi ada? Nissan ataupun Pro 2. Okay, type of car. Dalam bentuk kategori, meaning that it is a nominal data. Okay, nominal data maksudnya dia dalam bentuk kategori. Contohnya lah kalau macam kereta Nissan, Nissan je lah dia tak boleh jadi Honda. Honda je dia tak boleh jadi Pro 2. Okay, so itu nominal data. Okay, untuk ordinal data, maksudnya data bentuk ordered category. Ordered category, maksudnya dia ada ranking. Okay, ranking, order, or scale. Okay, for example, service quality rating. Okay, rating of service quality. Biasanya kalau awak jawab survey tentang quality rating, kita akan jawab setuju, tidak setuju, kurang setuju, sangat setuju. Itu maksudnya data dia bentuk ranking. Okay, so itu adalah ordinal data. Ataupun dikata student letter grades. Grade student. Contohnya grade dalam exam. Ada A minus, B minus. Itu maksudnya ordinal data. Dia dalam bentuk ranking. Okay. Number 3, interval. Interval data meaning that the differences between measurement but no true zero. There are the differences between the measurement but it has no true zero. Okay, contohnya temperature in Fahrenheit. Okay, temperature in Fahrenheit maksudnya kalau temperature 50 dengan temperature 70 adalah temperature yang berbeza. Okay, ada difference. Kalau temperature negatif 30 dengan temperature 10 pun ada beza dia. Okay, so kita data tu adalah bentuk interval. Okay, contoh-contoh lain kalau bentuk interval adalah apa interval. Temperature lagi. Nanti kita tengok contoh-contoh lain. Saya akan cari exercise tentang soalan ni, levels of measurement. Okay, so maksudnya interval data tu maksudnya dia ada differences between measurement. Okay, ada perbezaan. Contoh macam tadi saya kata temperature 10 dengan temperature 50 dia ada perbezaan. Okay. And last one is ratio. Data bentuk ratio. Okay, ratio maksudnya dia ada differences between measurement juga. Tapi dia ada zero. Zero tu adalah exist. Okay, contohnya lah. Height. Ketinggian. Ketinggian 1.5 meter. 2.1 meter. Okay, dia ada antara ketinggian 1.5 dengan 2.1 ada perbezaan dia.
Dan juga dia kata through zero axis. So maksudnya kalau height 0 meter. Height 0 meter maksudnya dia tak ada ketinggian lah. Benda tu tak ada. So dia adalah ratio data. Age. Okay, age. Umur. Umur 2 tahun, umur 50 tahun ada perbezaan antara measurement dia. Okay. Dan umur, kalau umur kosong maksudnya macam mana? Tak adalah kan, belum lahir lagi. So maksudnya dia ratio data. Okay. So itulah maksudnya kita ada 4 level of measurement, iaitu nominal, ordinal, interval dan ratio. Okay. Saya nak tanya contohnya lah. Dekat sini. Dekat sini lah kita tengok terus exercise ni Okay, class student number. Okay, dalam kelas ada berapa orang student? So dia adalah nominal. Okay, sebab apa? Class student number. Class student number tu maksudnya student number. Contohnya macam ID number. Okay, nombor ID, awak punya nombor matrik. Okay, nombor matrik orang ni dengan orang yang lain adalah berbeza. Orang ni tak boleh dapat nombor matrik yang satu sebab yang satu untuk orang lain. So dia adalah nominal. Sebab tadi kita tengok apa maksud nominal? Dia bentuk kategori. Okay, kalau macam marital status tadi, kalau orang tu married lah, dia tak boleh dalam pada masa yang sama married dan divorce, tak boleh. Dalam pada masa yang sama single and married, tak boleh. Dia kalau married lah, kalau single lah. Itu maksud nominal data. So maksudnya dekat sini kalau awak punya ID, contohnya ID awak apa? 20000. So itulah ID awak. Awak tak boleh jadi ID 20001. Okay, so maksudnya class student number ni adalah nominal. Okay, faham tak yang ni? You all boleh faham? Okay. Okay, yang kedua, sex. Sama ada dia female, male. Okay, itu adalah sama dengan gender lah. Tadi saya kata gender adalah nominal. Okay. And then number of siblings. Number of siblings. Okay, kenapa dia masukkan kat situ jawapan dia ratio? Tengok kat sini. Ratio apa maksudnya? Macam ni. Dia ada differences between measurement through zero axis. Okay, kalau sibling dia ada 2, dengan sibling ada 3, sibling ada 0. So setiap tu ada differences dia. So dia adalah ratio. Senang je kalau nak tahu ratio ni adalah data yang tak boleh ada negative number. Itu maksud ratio. Contohnya height. Height tak boleh negatif. Negatif 1.5 tak boleh kan? Age pun sama. Umur tak boleh negatif. Okay? Weekly food spending. Kita spend beli makanan tak boleh negatif juga. So dia akan masuk dekat ratio data. So sama juga dekat sini number of sibling tak boleh negatif. Okay, so dia adalah ratio. Okay, weight, height pun adalah ratio. Tadi kita dah tengok. Age pun sama, ratio. Okay, usual daily allowance in school. Allowance yang mak ayah bagi duit untuk pergi sekolah lah kan. Untuk belanja ke sekolah. So dia adalah ratio juga, tak boleh negative numbers. Yang ni pun sama ratio. Yang ni pun samalah usual number of text messages sent in a day. So tak boleh negatif lah. Kalau message dia satu lah, message dia 5 lah. Tak boleh negatif 5 message, tak boleh kan. So namanya ratio. Okay, level of measurement dia adalah ratio. Okay, and then 2 bawah ni adalah nominal. Usual sleeping time, most preferred color. Okay, nominal. Cuba tengok apa maksud nominal dalam bentuk kategori. Okay, usual sleeping time. Masa tidur lah kan. Masa tidur biasa, kalau dia tidur pukul 5 lah. Kalau dia tidur pukul 8 lah. So dia akan jadi nominal. Most preferred color. Kalau dia suka color biru lah. Takkanlah dia suka color merah juga. Okay, kalau merah lah.
Kalau kuning-kuning lah dia. Kalau hitam-hitam lah dia. So dia adalah nominal. And then last kali, happiness index for the day, ordinal. Sebab ordinal adalah bentuk kategori. Index happiness, sama ada dia sad, happy, most happy. Okay, dia adalah bentuk bentuk ada ranking. So dia adalah ordinal. Okay, so itu sahaja yang kita syllabus yang kita kena cover minggu ini. Okay, so saya nak bagi awak contoh-contoh soalan. Okay, sebelum tu ada nak tanya tentang apa yang kita belajar tadi daripada awal tadi? Madam, Ya, Madam dengar suara Madam saya? dengar suara saya? dengar. Saya nak tanya pasal statistik statistic terms. Sekejap Okay. Saya tak faham yang elemen dengan pilot. Elemen Okay, elemen contohnya lah awak nak buat survey tentang students satisfaction in learning STA 104. Okay, sampel yang awak nak ambil adalah students in kelas apa? JBA 114-2E. Kelas awak kan JBA 114-2E. So elemen awak adalah setiap student dalam kelas awak lah, kawan-kawan awak tu adalah elemen awak. Okay, itu elemennya. Contoh lain, okay, contoh lain awak nak buat projek tentang height, ketinggian ahli keluarga awak, ketinggian ahli keluarga awak. So object ataupun people ataupun thing on which measurement is taken, awak nak ambil measurement tu dekat siapa? Dekat ahli-ahli keluarga tu lah. So ahli-ahli keluarga awak tu akan jadi elemen awak. Okay, faham tak yang tu? Faham? Okay, faham. Okay, pilot study pula contohnya lah. Awak nak buat satu sistem aplikasi. Contohnya lah orang nak buat aplikasi tentang apa? WhatsApp kan? Dulu orang tu nak buat aplikasi WhatsApp, sebelum dia siapkan aplikasi WhatsApp ni, dia kena buat pilot study dulu. Contohnya lah, dia buat survey, dia tanya orang apa yang mereka suka tentang instant messaging. Dalam instant messaging, dia orang suka kalau ada apa. Dia suka, contohnya dia suka appearance color apa. Itu dia kena buat survey sebelum dia siapkan produk tu. So survey sebelum buat produk ataupun sebelum buat apa-apa test run, so kita panggil dia sebagai pilot study. So bila dah buat pilot study, dia kumpul feedback orang, lepas tu dia buat aplikasi tu based on feedback orang, and then dia tambah baik dia punya sistem. And then selepas tu dia buat survey lagi, yang tu namanya pilot study, case study. Dia ada pilot study dengan case study. Pilot study adalah sebelum, case study adalah selepas. Okay, faham tak? Maksudnya pilot study tu adalah dia nak tahu feedback orang lah. Okay, sebelum siap benda tu. Madam. Thank you, madam. Okay, sama-sama. Yang lain? Macam mana? Ada apa-apa nak tanya? Okay.
Kalau tak kita tengok dekat notes yang saya ada bagi awak. Sekejap Okay. Kita tengok ni. Type of variable. Type of variable ni adalah sama ada dia qualitative or quantitative. Okay, example, number of students in a class. Okay, is it quantitative or qualitative? Number of students in a class. Huh? Apa jawapan dia? Quantitative lah. Sebab dia quantity, numerical, number of students in a class. And then quantitative tadi terbahagi kepada dua, iaitu dia ada discrete and continuous. So ini quantitative discrete ke quantitative continuous? Discrete ke continuous? Sebab apa discrete? Sebab apa discrete? Nombor genap. I mean tak ada perpuluhan. Tak ada perpuluhan. Number of student. Contohnya of student 32, 25. Tak akan ada 25.1 student. Tak ada kan? 23.5 student. Tak ada. Okay. Impossible. So it is quantitative discrete. Okay. Then number of football players in a team. Okay. Apa dia? Type of variable dia apa? Number of football players in a team. Nak saya panggil nama ke? Tak ada orang nak jawab ni. Quantitative. Quantitative apa? Quanti, discrete ke continuous? Discrete. Discrete. Okay, height of a child. Quanti or quali? Quantitative. Quanti, discrete or continuous? Continuous. Monthly income of a manager. Continuous. Continuous apa? Quantitative lah kan? Quantitative, continuous. Okay, gender. Is it quantitative or qualitative? Quali. Quali. Ethnicity? Qualitative. Quali. Favorite reality TV show? Qua? Qualitative. What is your favorite TV show? Is it Big Stage? Bulletin utama? Itu apa? Quanti ke quali? Quali lah. Sebab dia non-numerical. Qualitative. Okay. Next, kita buat ni tentang ni. Level of measurement. Either it is nominal, ordinal, interval, or ratio. Okay. How about gender? Gender, is it nominal, ordinal, interval, or ratio? Nominal. Nominal, betul, nominal. Okay, weight of 30 coconuts. Weight of 30 coconuts. Syahira, macam mana Syahira? Nominal, ordinal, interval, ratio? Ratio.
Ratio, betul, ratio. The grade of lung cancer. Apa jawapan dia? Ordinal. Sekejap Okey, kalau saya pun tak sure yang ni grade lung cancer ni grade dia macam mana. Okey, cuba kita Google Grade of lung cancer. Madam, Ya, tak apa dia? tak nampak share screen tu. Tak nampak share screen. Kenapa Dah. You all nampak? Dah nampak. Okay, so kalau dekat sini kita tengok grade of lung cancer, dia ada grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. So dia nominal ke ordinal, interval ataupun ratio? Ordinal. Ordinal. Ordinal, betul, ordinal. Ordinal. Sebab ordinal dia kata data yang boleh di ranking. So maksudnya kalau dia tengok lung cancer bentuk apa, okay, grade tu dia adalah dia boleh klasifikasikan ikut grade tu bergantung kepada mungkin dia punya sel dia ada berapa kan. So grade tu dia grade of lung cancer adalah bentuk ordinal. Okay, and then number of children. Nominal, ordinal, interval ke ratio? Apa dia? Ratio. Ratio, betul. Okay, socio-economic status. Socio-economic status ni contohnya lah, golongan B40, M40, T20. Okay, itu nominal ke ordinal, interval ataupun ratio? Nominal. Ordinal. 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 Okay, jawapan dia ordinal. Sebab status sosioekonomi ni dia berdasarkan ranking. B40, M40 tu sebenarnya dia ranking kan ikut ni kan, apa? Ikut pendapatan isi rumah. Okay, so dia adalah bentuk ranking. So dia adalah ordinal. Okay, then dress size. Size contohnya size 10, size 12, size 14, apa dia tu? Interval. Interval. Okay, betul, interval. Sebab 10, size 12, size 14 dia ada perbezaan lah antara semua tu. Okay, ethnicity. Contohnya etnik, contohnya lah Melayu, Cina, India, Kadazan, Iban, ethnicity. So itu adalah nominal. Okay, nominal. Kalau you Melayu, Melayu tak akan jadi Cina. Cina tak akan jadi India. Okay, so dia adalah nominal. Favorite reality TV show. Okay, nominal, ordinal, interval, ratio. Nominal. Nominal. Okay, betul, nominal. Temperature of a room. Interval. Temperature, interval. Okay.
Dalam exam ada soalan ni dia akan sebut-sebut, dia tanya nominal ke ratio ke ada. Okay. So untuk kelas tutorial, saya dah habis cover untuk lecture minggu ni. So untuk next class, hari apa next class awak? Hari Khamis ke? Next class hari apa? Tolong tengokkan jadual. Khamis. Khamis. Okay, untuk hari Khamis, saya nak awak siapkan dalam nota ni ada tutorial. Yang ni. Tutorial 1. Awak boleh siapkan sekarang ke sebab ada masa lagi. Okay, boleh siapkan sekarang and then kita akan bincang. Awak buat soalan nombor 1, nombor 2, nombor 3. Okay, 1, 2, 3. And then 1, 2, 3. Sekejap Satu, dua, tiga, 8. 8. Dan 10. Ini 1, 2, 3, 8, 10. Okey, tolong siapkan yang tu. Ada masa sekarang ni kita habis kelas patutnya 3.50. So ada masa lagi ni awak boleh buat soalan 1, 2, 3, 8, 10. Tapi saya akan bincang untuk next kelas hari Khamis nantilah. Okey. So untuk hari Khamis, get ready dengan jawapan masing-masing sebab saya boleh panggil nama sesiapa saja untuk present jawapan awak. Okey? Boleh? Boleh tak boleh kena buat jugalah kiranya Okey. So kelas lecture kita sampai sini saja. Sampai sini saja. Ada apa-apa nak tanya lagi? Saya buka untuk buat kali terakhir saya tanya awak. Ada apa-apa soalan nak tanya? Ada apa-apa soalan lagi? Tutorial tu Kaitan bincang dengan esok ke? apa dia? Tutorial tu bincang esok ke nak hantar? Tak payah kita bincang masa kelas. Tak payah hantar. Okay, dengar Dengar. Okay. Biasa ada. So kalau tak ada apa-apa, saya tamatkan kelas Webex kita sampai sini saja. Jumpa lagi hari Khamis nanti insya-Allah. Okay? Terima kasih semua. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Madam. Thank you, madam. Welcome.